Ciptakan makhluk-makhluk semuanya berpasangan, sama ada dari yang ditumbuhkan oleh bumi atau dari nak kahwin ni, nak kahwin, nak kahwin, nak kahwin, nak kahwin. Macam cakap, Din, kau ambil baliklah duit kau ni, Din. Tak payahlah. Ah, tu dia hashtag. Tak payahlah kita buat rasanya PKP ni sampai bila-bila rasanya. Ah, tu tu pengantin lama juga. Bila kau sampai? Kamal, kau nak mengacara tak? Okeylah, comel dengan wife dia. Tengok TikTok semalam dia menyanyi, kata nak delete dia dekat Instagram, geram aja nak gigit. Nanti I buat dengan suami I. Sampai pukul berapa tadi, Kamal? Mereka nak suara, mereka nak dengar suara. Kami sampai semalam. Tu ha. Pandai ha. Ha, orang Pahang. Orang pandai jaga utara ni. Apa dia? So, sorry? Sorry, yes, yes, yes. I don't know nothing. You yesterday, you delete already that Instagram. Oh, no, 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 not yet. No need, no need, no need. So cute. Do more, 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 more. We arrived yesterday. Yes. So today, we go for this wedding. Yes, yes, yes. Later we go back. No. Tonight? Why must tonight got job? Lots of job. Oh, no, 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 no. You laugh, laugh, laugh and then... You, no, Kasha, okay, I don't want to... Okay, you want to talk? Nak ada apa-apa ucapan? No, no, no. No. You, but they want to see... You speak, speak utara. You busy eating? I don't drink and drive. Don't drink and drive. Don't, yeah. I don't think so. You pengantin baru, yang mana? Yang ni, yang ni, yang ni. Yang ni, yang ni, yang ni, yang ni, yang ni. Ini pengantin baru, yang ni pengantin baru kak. Oh, baguslah tambah juga adik-beradik dan semua nana. Aku pening. Yang tu adik-beradik kak nama? Tak ada nana? Adik-beradik eh? Oh, comel. Awak ada apa-apa nak beritahu apa? Sana kami buat in-house joke. Geram aku dah. Dia ingat suka-suka aja. Tapi dah. Yalah, kesat lah. Okay, kita lalu saja aja. Kita buat aja. Comel lah. Sat-sat lah. So, kita dah. Kamal, berapa yang boleh hanggang macam ni kah? Sorry? What's your date? Wait, married? 5. 11. Last year. Bodoh, baru 2021 lah. Ni dah 2022. Last year, oh, okay, tahu mengada. Lagi setahun tanya, haram. I love my wife. I know, everybody love your wife, you be careful tau. Everybody, this one pretty, all jaga wife masing-masing. Nah. All the founder, the Farah also pretty, jaga. okay lah, sahaja duduk sini. Dah start kah? Tiada duga terdapat. Abang Kamal cerita. Siapa? Anak Iwan Dangdut terus. Anak Iwan Dangdut terus. Ini anak Iwan Dangdut lah ni. Aduh. Bapak tak ada, anak boleh lah. Okey, jom. Siapa nama? Muka dia macam Iras bapak dia. Jom. Jom lah sporting sikit. Beri tumpukan untuk siapa nama? Wan. Anak kepada Irwan Dangdut. Pi. Meh. Tolak apa? Tolak. Degil juga. Sporting. Penat pujuk eh. Pandai pujuk orang. Naik. Nak pimpin? Boleh. Okey, silakan naik atas stage. Boleh. Oh, dia tak nak. Masya, jom silakan. Beri tepukan untuk Masya. Dapat. Okey. Masya dan Wan, jom naik atas stage.